Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Kalau kuil dekat Masjid India boleh diberikan tanah percuma semata-mata hendak menyelamatkan kuil itu daripada tanahnya diambil alih oleh pihak swasta untuk pembinaan. Kalau sebuah kuil dekat Jalan Meru boleh dilencongkan jalan utama semata-mata kerana kuil itu dah makan kawasan walaupun kuil itu berada di bawah laulan MRT. Dan kenapa? sebuah surau dekat Ipoh Timur boleh hendak dirobohkan semat-mata kerana pemaju dekat situ nak buat jalan. Ei, hey, kau ni biar betul. Tolong jangan double standard ya. Kita intro dulu. La, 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 la. Sebelum itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya sebenarnya pada malam ini hendak membawakan kepada anda tentang pendedahan oleh Malaysia kini berhubung dengan wujudnya lebih kurang 263 akaun palsu yang bertugas untuk memberikan komen yang murni-murni dekat Facebook Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tetapi saya nak bawakan benda itu pada besok pagi kerana pada malam ini tuan-tuan sekalian ada satu benda yang lebih menggemparkan, yang lebih menyakitkan hati yang ingin saya bawakan kepada anda. Di mana saya telah mendapat video dari sahabat saya saudara material Motorama yang di mana anda tahulah Abang Tamir ini merupakan seorang yang berbangsa Tamil, berbangsa India yang cukup banyak turun padang untuk membantu berkenaan dengan isu-isu Palestin, berkenaan dengan perubahan kampus yang baru dan sebagainya. Kira kalau anda selalu tengok video saya, anda tahulah yang saya selalu bersama-sama dengan beliau kan. Beliau telah memaklumkan kepada saya tentang sebuah surau dekat Ipoh Timur, Surau Al-Qaramah nama dia, yang dikatakan hendak dirobohkan oleh pihak pemaju semata-mata kerana pemaju itu dia buat kasut kawasan perumahan mereka nak buat jalan sekadar untuk pendedahan kepada anda anda tonton video oleh Abang Material ini Api kena potong Saya bukan orang Islam tapi saya sedang berada di Surau Al-Karama Ipoh Timur sebahagian surau ini akan dirobohkan surau ni dah 40 tahun tapi pemaju nak robohkan semata-mata untuk buat jalan agama Islam agama resmi saya formatif perlembagaan. Masalah kecil seperti ini pun MB Perak tak boleh selesaikan. MB Perak kena tunjuk ke kekuatan kerana rukun negara kita yang pertama, kepercayaan kepada Tuhan. Orang Islam datang pertahankan maruah kamu pada 2 hari bulan 10 ini, 9 pagi. Tak kira apa agama, tak kira apa bangsa, kita kena turun, tahankan tanah sini sebagai warga keluarga, keluarga Malaysia. So, sekarang material ini dia kata surau ini dah berusia 40 tahun. Tengok rupa pun tahu dah memang surau lama. Dan material kata surau itu nak dibopohkan sebahagian besar daripadanya kerana pemaju yang tengah buat kosong perumah dekat situ, dia nak buat jalan dekat situ. Dan tanah untuk surau itu telah diambil menggunakan order 89. Order 89 ni, kalau anda terlupa dan sebagainya, ialah untuk perintah mengambil alih tanah dari pemilik-pemilik setinggan pemilik-pemilik yang tak ada geran dan sebagainya. Sedangkan saya yakin dan percaya surat itu dah 40 tahun mungkin sudah ada kebenaran untuk dibina kat situ sebagainya kan. Tapi itulah tanah surat itu hendak diambil menggunakan order 89 lebih kurang macam kampus yang baru mencara kan. Dan sekarang ini api dekat surat itu pun telah dipotong tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Jadi material telah membangkitkan pertikaian kenapa nak buat surat ini macam ni. Takkan tak ada cara lain dan sebagainya. Kenapa nak dibiarkan surat ini dirubuhkan dan macam-macam lagi. Dan bila saya dapat video itu, tuan-tuan dan perempuan sekalian, saya tidak dapat tidak teringat kepada beberapa kes berkaitan dengan rumah ibadat yang tak jadi dirubuhkan atau sebagainya kerana ialah untuk diselamatkan, untuk memastikan yang rumah ibadat itu tidak kacau dan sebagainya Macam-macam lagi hal tuan-tuan dan puan -puan sekalian. Tetapi sebelum saya meneruskan, saya nak beritahu kepada anda. Sekali lagi, video ini tidak bertujuan untuk membangkitkan perasaan perkauman ataupun marah dari segi racism. Sebaliknya, saya nak membangkitkan double standard yang berlaku dalam pengamalan seperti ini. Sekarang kita masih lagi ingat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tentang kuil yang berada dekat Masjid India. Ingat tak kuil itu kan? Saya lupa nama dia kuil tu. Kuil Sri Mahmariaman ke apa? Saya ingat. Kuil tersebut kan dibina di atas tanah yang kemudiannya telah dibeli oleh Jekyll. Mula-mula kuil itu dibina atas tanah kerajaan dan kemudiannya tanah kerajaan itu terjual kepada Jekyll dan Jekyll pun nak ambil tanah itu untuk kerja-kerja dia nak pembangunan dia dan sebagainya. Tetapi kuil itu bengang, kuil itu marah dan dah bantah sana bantah sini whatever and then kemudian kuil tersebut dipindahkan siap dapat tanah percuma dekat lot yang betul-betul berhampiran dengan tapak kuil itu. Tuan-tuan sebelah saja. Mereka dapat tanah percuma yang bernilai jutaan ringgit dekat tengah-tengah Kuala Lumpur percuma je, free of charge untuk bina kuil dan dipindahkan itu tuan-tuan dan Klan and then kita dikejutkan juga dengan berita baru-baru ini terdapat satu kuil dekat Jalan Meru oleh kerana kuil itu dah makan jalan jalan itu diloncongkan semata-mata kerana untuk akumulat kedudukan kuil itu tak ada pula separuh kuil itu dirobohkan untuk buat jalan ke apa-apa ke tak ada sedangkan jalan itu terletak di bawah laluan MRT So sekarang ini, jalan raya itu dan juga MRT itu merupakan projek berkepentingan awam. Kalau nak gunakan akta pengambilan tanah untuk ambil alih tanah kuil itu untuk bina jalan sebagainya, benda itu boleh berlaku. Sebab memang APT berguna untuk kerja-kerja berkaitan dengan kepentingan rakyat dan juga untuk kemasatan awam. Macam bina jalan, MRT dan sebagainya. Dan bolehlah ambil itu, tanah kuil tersebut untuk dibina laluan jalan, untuk dibina laluan MRT dan sebagainya. Tetapi tak, anda tengok gambar ini kan, dia siap lencong lagi tuan-tuan dan -tuan Tak ingat dunia. Tapi itulah. Bila ditanyakan kepada Majlis Pembenaran Kelang, dia kata, oh benda ini serahkan kepada JKR, sebab ini ke JKR sebagainya, nanti mereka akan akses dan macam-macam lagi, bla bla bla. Selepas sekian lama, baru nak kata, oh kita serahkan kepada mereka untuk selesaikan dan macam-macam lagi. Tapi pada peringkat awal, tak ada pula dirobohkan. Tak ada pula kulit itu dialihkan ke apa-apa ke semata mata untuk kepada buat jalan awam. Bukan jalan persendirian tau, jalan awam. So balik pada isu surat itu, tuan-tuan sekalian. Kenapa surat itu tidak mendapat layanan yang sama? Kenapa Majlis Bandar Ipoh sebagai contohnya kan tidak memberikan layanan yang sama kepada surat itu seperti mana kerajaan telah berikan layanan kepada kuil dekat Masjid India itu dan juga apa tu, kuil dekat Jamiru itu? Kenapa tidak berikan layanan yang sama? Kenapa surat itu dibenarkan saja untuk memaju ambil alih tanah itu dan hendak dirobohkan separuh dan sebagainya siap potong api and what not semata-mata untuk memberikan pemaju bina jalan dekat situ? Sekali lagi tuan-tuan sekalian, saya bukan nak cerita tentang resis. Saya bukan resist orang je. Tetapi saya nak cerita tentang double standard. Ketidakadilan baku. Ini tidak adil. Kalau kuil boleh diberikan layanan sebegitu istimewa oleh kerajaan, sampai boleh lencong jalan awam semata-mata nak akomodasi kedudukan kuil, dan kenapa surat ini tidak boleh bertahankan? Maka soalan material tu betul. Mana pergi MB Perak? MB Perak buat apa? Mengangkang je masalahnya? Mana pergi Exco Agama Perak? Eh, turun padang lah. Tengoklah apa ceritanya kan. Dia lah balik. Tapi kalau anda kata, oh kita tak ready sebab benda ini berkaitan kerajaan sebagainya, kena dengan pemaju. Ewah, eh, ewah, eh, ewah. Eh, kalau dekat Jinjang Selatan, mereka penduduk boleh deal dengan kerajaan direct. Kenapa dekat Ipoh Timur ni? Kenapa dekat Ipoh Timur ini dan juga tu sampai dekat Kampus Sengah Baru, tak boleh deal dengan kerajaan? Kenapa tak boleh masalahnya kan? Jadi itulah contoh tuan sekalian. Sekali lagi, saya bukan hendak menyemarakkan apa-apa bentuk racism ke perkawaman ke apa. Tidak. Sebab bagi saya, apa-apa struktur rumah ibadat pun kalau boleh jangan dirubuhkan. Melainkan kalau rumah ibadat itu terletak di atas tanah orang lain ataupun betul-betul terletak di atas tanah yang tak bergeran dan sebagainya, tanah kerajaan, dan kerajaan ada hak untuk pindahkan kuil tersebut ke ataupun masjid ke ataupun surau ke tak kisah. Tetapi sekarang ini, kenapa double standard? Kalau kuil boleh dipertahankan, walaupun kuil itu pun sepatutnya dah lama boleh guna oda dah. Tetapi kenapa ianya boleh dipertahankan kenapa kalau surau tak boleh dipertahankan sebegitu rupa. Dan kepada pemaju pun, tak ada tempat lain kena berjalan. Itu juga berjalan masalahnya kan. Lain tempat lain bukan kecil benar tempat tu pun. Bukan aku tak tahu kawasan Ipoh Timur tu macam mana besar. Tanah kabirah tu melambat-lambat lagi masalahnya. So, lencong je jalan lain. Kenapa kena ganggu juga surau itu masalahnya? Oh, surau tu buruk, surau tu lama. Dan kita minta lah Jabatan Agama Isteri Perak untuk bagi peruntukan lebih ke apa-apa ke untuk membolehkan surau yang lebih moden dibina di tapak surau tersebut cantiklah kawasan tu. Dan memandangkan ada kawasan baru bakal dibina, dan surau tu dah ada, dah, dah, dah ada kat situ kan? Cantiklah. Tapi daripada bening kepala nak buat surau baru ke apa-apa ke betul tak? Tapi itulah dia tuan-tuan sekalian. Sekarang ini, sekali lagi, saya mempersoalkan double standard yang berlaku. Kenapa kuil atau rumah ibadat lain boleh dilayan dengan begitu baik, diberikan kemudahan itu, kemudahan ini sebagainya, kenapa tidak surau? Itu saja. Sedangkan sebab kata Matriah, Islam ialah agama persekutuan. Betul atau tidak? Kan? Islam Agama Persekutuan Jabatan Agama Islam Perak tu masih ada Perak ini negeri yang bersultan So takkanlah kita ibarat macam melukut tepi gantang Takkanlah kita ini ibarat macam mengemis di tanah sendiri Eh agak-agak lah Syarah ni Tolong turun padang ya Tolong turun padang Tengok sendiri nasib orang-orang Islam dekat Putimau itu Dan tolong buat sesuatu Kalau tempat lain boleh buat Kalau dekat Selangor KL boleh buat Takkan kau Perak tak boleh buat Agak-agak lah kau mau happy happy punya. Wah tak nak fight. Apa sah? takut? Ah, wah bukan takut lah. Wah lah bah. Wah no fighter. Ha, mau tiket. Wah. <laughs>